dia, bang. Kau percaya tak yang kita akan lalu satu titik perubahan? Ya, sama ada macam dapat wahyu ataupun dah sampai seru. Ada masa kita tak boleh seorang. Hai. Hai. Awak nyanyi best. Tak boleh pegang. Amin. Saya Aisyah. Aku jumpa awak cun tadi, bang. Oh, bagus tu. Kau tengok. Kau baru nak ubah tadi baik kan? Awak cantik pun sampai. Kasih saya nombor telefon awak boleh? Awak bagi nombor awak, nanti saya call. Orang pula dah cinta ni. Idea macam-macam. Mencucu lah. Saya kena pergi. Alah, nanti dah dulu. Okeylah, biar saya hantar awak balik. Awak nak hantar saya pergi mana? Entah. Saya tak pernah rasa macam ni tau. Awak macam satu harapan baru buat saya. Aku jatuh cinta? Tak. Aku jatuh cinta ke? Tanya aku pula buat apa? Mana aku tahu? Panggil buat aja. Senang ingat. Saya dengan Aisyah ni akan kahwin tak lama lagi. Boy siapa? Saya betul-betul sayang kamu. Aisyah cakap dengan saya siapa, boy? Tak, jangan ikut. Tapi kau rasa tak payah. Kau cakap apa dia, bang? Cinta dengan harta memang tak main duit. Memang tu kaya, kan? Inilah bakal menantu I. I mungkin bukan lelaki yang baik lah. But I can change. Saya cuma nak awak jujur dengan diri awak tu. Bagi tahu dia ke? Boy bukan pilihan saya. Tapi pilihan mak bapak saya. Awak buat apa ni? Risau ni. Less than 2 weeks, you all nak kahwin dah. You know what, Ma? I think I know where she is.